Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Yang berbahagia Datuk Pengusi Tetap Wanita UMNO Malaysia Yang berbahagia Datuk Timbalan Pengusi Tetap Wanita UMNO Malaysia Yang saya hormati Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad Ketua Wanita UMNO Malaysia Yang berbahagia Datuk Norliza Naib Ketua Wanita UMNO Malaysia Barisan Pegawai dan Exco Wanita UMNO Malaysia, Ketua-Ketua Wanita Negeri yang dihormati, yang berhormat Datuk Seri Wan Rosti, Naib Presiden UMNO Malaysia, ahli-ahli majlis kerja tertinggi dan seterusnya para perwakilan yang saya hormati sekalian. Saya, Bibi Sharliza binti Haji Muhammad Khalid, Ketua Wanita UMNO bahagian Kuala Pilah dan seluruh kepimpinan Wanita Amno Negeri Sembilan mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada yang berhormat Datuk Seri Dr. Noraini binti Ahmad Ketua Wanita Amno Malaysia, Datuk Norliza Naib Ketua Saf Kepimpinan Exco Wanita Amno Malaysia yang telah dipilih dan menang bagi penggal ini. Tahniah daripada kami di Negeri Sembilan. Saya juga mengucapkan tahniah tani kepada semua Ketua Wanita Bahagian Naib Ketua Wanita Bahagian Pimpinan Wanita Wanita Ahli Kuasa Bahagian Terutamanya kepada Ketua-Ketua Wanita Cawangan Yang juga telah dipilih Untuk menggalas dan memainkan peranan kita semua dalam keluarga AMNO ini Dan secara tidak langsungnya Di dalam Kerajaan Perpaduan Pagi tadi Datuk Seri Nuraini ada bagi tahu dia cakap ke gunung sama didaki ke lurah sama turuni sebenarnya datuk ini memang ada dalam speech saya ya jadi selepas pemilihan ini marilah kita bersama-sama berganding bahu kita rapatkan barisan kita rapatkan saf kita kita seiring dan sejalan macam lagu bersama setia di Negeri Sembilan. Saya ingat orang Negeri Sembilan tahu lagu ni ya. Ha, nyanyi, ha, itulah. Saya nyanyi sikit ya, Dato. Okay. Ke gunung sama didaki, ke lurah sama turuni. Biar ikhlas berusaha, demi pati yang tercinta bagai aur dengan tebing saling perlu memerlukan rakyat dan pemimpin tidak mungkin dipisahkan. Terima kasih. Wanita Amno di bawah kepimpinan yang Muhammad Dato Sri Ketua telah pun mula mengorak langkah yang lebih strategik dan dinamik menumpukan kumpulan sasar di negeri-negeri dan bahagian-bahagian. Terutama di terutamanya pada enam negeri yang bakal menghadapi pilihan raya ini. Program-program, idea-idea, tunjuk ajar, juga bantuan-bantuan kepada kami ini, insya-Allah kami akan implementkan dalam PRN ini. Teruskan Datuk Seri, kami sedia berkhidmat demi wanita terus gemilang untuk selamanya. Para perwakilan sekalian, Sebagai seorang ahli AMNO, saya melalui zaman kegemilangan AMNO, zaman kegelapan AMNO dan kini masa dan ketikanya kita sama-sama berpeluang untuk mengembalikan semula kegemilangan AMNO. AMNO mempunyai kekuatannya tersendiri dan merupakan sebuah parti orang Melayu yang utuh hampir 70 tahun dengan keahlian yang lebih daripada 3 juta. Ya, hari ini saya, kita harus akui. Kita telah pun gagal menguruskan kekuatan kita sendiri. Kita gagal menangani fitnah-fitnah daripada parti pembangkang. Ditambahkan pula dengan internal problem parti kita sendiri. Seperti kata peribahasa Melayu, gunting dalam lipatan, pepat di luar runcing di dalam. Tetapi yang paling menyakitkan Bila ada telunjuk lurus kelengkeng berkait Nampak aja baik-baik Betul tak perempuan? Cakap sayang pada parti Namun kita semua tahu Baik-baik ada makna Sayang pun ada makna Kita kena sentiasa berlapang dada Berfikiran positif Dan beradaptasi dengan senario politik yang mana kalau kita tanya pada pejuang-pejuang amno -pejuang kita yang tahu dahulu, sumpah Allah mereka tidak pernah terfikir yang amno jadi seperti ini pada hari ini. Betul tak? Okey, para perwakilan, hari ini sudah tentunya bahu kita lebih berat memikul tanggungjawab yang lebih besar daripada yang luar sana. Kita bukan saja kena menerima perubahan ini, malah kita mestilah memainkan peranan dan memberikan penjelasan kenapa tertubuhnya kerajaan perpaduan menolak tomahan-tomahan kepada AMNO menangkis kumpulan-kumpulan yang menggunakan sentimen agama dan bangsa untuk menarik sokongan orang AMNO, orang Melayu dan orang muda. AMNO sesungguhnya sedang menghadapi cabaran yang sangat dahsyat. Hari ini yang dahulunya lawan Siapa sangka ia menjadi kawan Yang dahulunya kawan Kita semua menjadi lawan Walaupun berbagai usaha untuk mengharamkan UMNO Saya betul-betul terkedua eh? Yang paling sedih sekali Tokoh-tokoh UMNO sendiri yang cuba melakukan usaha ini Presiden dah keluar pula Ya mak ketegasan yang mak berhormat Presiden AMNO mengetepikan kepentingan diri sendiri ini mengetepikan kepentingan dirinya dan terus mempertahankan AMNO kerana itulah AMNO masih wujud untuk kita meneruskan perjuangan kita sehingga ke hari ini. Terima kasih yang amat berhormat Presiden AMNO. Perwakilan sekalian, seperti yang sudah tular, mari kita sama-sama hadamkan lagi PRU yang lalu, tiada parti atau gabungan yang dilihat dapat membentuk kerajaan. Kita maklum yang di Pertuan mencadangkan kerajaan gabungan antara Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional. Sebab apa? Sebab mereka yang mempunyai kerusi yang banyak. Malah gabungan ini dapat membentuk kerajaan yang stabil. Eh, kalau tak silap saya lah, Orang kat sebelah sana tu dia sombong sangat. Kan? Gila kuasa. Nak jadi PM je. Kalau gabung-gabung, walaupun dia rendah sikit, nak jadi PM juga. Dengan angkuhnya menolak titah tuanku. Cuba kita renungkan sejenak. Kalau kita amno menolak titah tuanku, apa yang akan terjadi kepada negara kita sehingga hari ini? Sudah pasti Pihak yang akan mengencam UMNO sebagai derhaka kepada titah tuanku. Syabas kepada yang amat berhormat Presiden, Majlis Kerja Tertinggi dan Ahli Parlimen UMNO kerana menjunjung titah tuanku untuk membentuk kerajaan perpaduan bersama Pakatan Harapan. Hari ini kita ada sebuah kerajaan yang stabil dengan majoriti lebih 2 per 3. Namun pun begitu, Cerita politik mana boleh habis, betul tak? Dan UMNO terus ditekan, UMNO terus dikecam oleh pihak pembangkang dan juga sebilangan kecil ahli-ahli parti kita sendiri. Namun, puan-puan, kita bukanlah melukut di tepi gantang. Hari ini kita dipanggil sharing partner, bukan sleeping partner. Okay? UMNO menjadi rakan pentadbiran untuk berkhidmat kepada rakyat dan negara. Juga mengimbangi semua keputusan kabinet yang dibuat. Malah portfolio-portfolio menteri kita dan kementerian itu penting untuk membela nasib rakyat terutamanya orang Melayu yang sudah pun kita bela daripada dahulu. Terbukti Tuan ada ke? Tuan tak ada. Eh? Terbukti keikhlasan daripada PH. Apabila menyokong AMNO membentuk kerajaan di Perak dan di Pahang, jawatan yang amat berhormat Menteri Besar, tanya yang amat berhormat Menteri Besar daripada Pahang dan Perak, jadi Menteri Besar. Ya, Kalau kita tengok, kita dapat sikit menang, tapi kita dapat menjadi Menteri Besar. Dan insya Allah doa-doakanlah pula kami di negeri kami ini, iaitu di Negeri Sembilan. InsyaAllah Para perwakilan pejuang-pejuang wanita sekalian Tidak lama lagi kita akan menghadapi PRN di enam negeri Termasuklah negeri sembilan Di negeri sembilan ni unik sikit saya nak cerita Kami sebenarnya dah mengamalkan pun perpaduan Di negeri sembilan kami ada BN Kami ada PKR DAP dan amanah kami tidak ada perikatan nasional. Inilah uniknya Negeri Sembilan. Ya? Menjadi amalan parti, wanita senantiasa memainkan peranan bersama pemimpin di semua peringkat bagi memenangkan calon-calon kita. Hari ini, para perwakilan, tidak guna kita berparti kalau kita kalah pilihan raya. Kerana klimaks perjuangan parti ialah memenangi pilihan raya tersebut. Kita lihat kemenangan besar di PRN Melaka dan Johor. Sekiranya PRU buat 15 dibuat seawal mungkin selepas Johor. Kita menang tak agak? agaknya. Saya percaya sebahagian besar pemimpin parti dengan semangat kemenangan PRN, insya-Allah Barisan Nasional mungkin menang pada PRU 15. Politik is about timing, puan-puan. Timing tu mesti betul. Betul tak? So malangnya pada pemimpin parti ketika itu ada memikirkan kepentingan dirinya sendiri. Bukan nak fikir apa yang akan jadi pada parti. Saya pun merasa sebab eh. Bila Kak Ani sebut pasal Datuk Seri Najib. Kedah pun sebut pasal Datuk Seri Najib. Betul, pemimpin AMNO yang berpengaruh besar inilah yang membawa sokongan rakyat kepada parti semasa PRN Melaka dan Johor tidak lagi bersama kita. Namun semangat beliau tetap bersama wanita. Saya nak ingatkan jangan lupa puan-puan. Ya. Gabung-gabung juga. Tapi ketiadaan beliau berlaku ketika AMNO menjadi sebahagian daripada kerajaan dan pemimpin AMNO menjadi perdana menteri ketika itu. Jadi hari ini hentikanlah masalah dalaman dalam parti kita. Hentikan pertelingkahan. Ini masa kita untuk gerak bersama untuk mencapai kejayaan parti dan pilihan raya yang akan kita alami tidak lama lagi. Jika jentera dapat menjelaskan isu-isu sensitif yang dimainkan oleh pembangkang oleh ahli parti kepada ahli parti dan rakyat mengenai kerajaan perpaduan Menangkis fitnah-fitnah Dari dalam dan luar Kita ni seolah-olah dikatakan Menggadai maruah kita kepada DAP dan PKR Meniupkan angin kencang sentimen agama dan bangsa Saya nak tanyalah Pewakilan yang depan saya ni Dan juga SKO ni Siapa dulu yang memulakan kerjasama dengan DAP ni Siapa dia? Siapa? Pas Pas ni para perwakilan ha, Saya sokong apa Kak Terengganu tadi cakap Betul Pas ni tak konsisten langsung Ya Paling rajin gabung-gabung, kawin-kawin Semua pas Hak nak menang, dia gabung ni Hak nak menang, dia gabung lang ni Cuma perasan tak? Perasan kan? Tapi yang paling best sekali Dia kata rasuah tu sedekah Lepas sedekah terus masuk syurga Betul tak? Betul kan? Dahlil cukup banyak pas ni ya. Jadi sebelum 2018, Tok Hadi cakap tadi ada video keluar kedah tunjuk undi pas, betul. Tapi bila Tok Mak Mazlan cakap semua tak boleh. Semua salah. Ya, bila pas semua boleh. 2018 bersatu PKR DAP menang Tubuh kerajaan Pakatan Harapan boleh. Sekarang bila amnu semua tak boleh. Bila amnu semua kafir, semua haram. Bila amnu itu, bila amnu ini. Betul tak? Sebok betul depa dengan amnu ni. Saya nak pesan dekat Kedah, kalih Kedah, kalih. Jangan lupa nak kalih depa. Sebab di Negeri Sembilan kami tak ada kursi pas. PN pun tak ada. So kita minta lah ke Kedah dengan Terengganu kalih kat depa. Okey. Para perwakilan sekalian, saya pelik orang yang dahulunya menikmati segala kemewahan ketika berada di dalam AMNO bila sudah tak ada lagi sibuk mengkritik AMNO. Mereka inilah gulungan-gulungan yang kufur nikmat. Sedar tak sedar semua Perdana Menteri Malaysia datangnya dari perut UMNO. Mereka inilah hebat sebab UMNO. Jangan lupa tu. Ya? Saya pun dua tiga hari ini baca media sosial. Sama lah semua orang sekarang kan sibuk baca media sosial. Para perwakilan yang saya hormati sekalian, timbalan presiden kita baru saja masuk bagi menyerikan perhimpunan wanita amno Malaysia. Masa orang negeri sembilan tengah berucap. Terima kasih timbalan presiden. Terima kasih Tok Mat. Paling lucu saya tiga empat hari ini kalau baca media sosial semua orang baca kan? Semua orang tengok. Saya tak marah pun tapi saya tersenyum duk fikir. Ada orang tu dia nak gabung semula sebab apa? Nak kalahkan UMNO. Dia tak perasan itu pun kluster mahkamah tau. Tapi tak apa. Part dia kluster mahkamah adalah kluster mahkamah terpilih. Semua tak apa. Dua hari lepas, saya nak cakap. Tak payah timbang-timbang lagi nak buka parti baru ni. Kata keluar sekejap, betul. Tapi hari-hari kritik UMNO. Okay, now dah clear dah puan-puan. Kita dah tahu musuh dalam selimut kita. Kita jangan takut, kita jangan gentar. Wanita senantiasa bersedia un untuk berperang, betul tak? Betul. betul eh? Ni timbalan presiden ada ni cakap betul-betul. Para perwakilan sekalian, bila kita cakap tentang wanita diletakkan sebagai calon, Malam tadi Tok Mat Timbalan Presiden ada cakap betul tak? We must walk the talk. Jangan cakap 30% tapi 10% pun tak ada. Saya ni sebenarnya nak cakap pasal calon ni susah juga. Bila timbalan presiden ada depan ni sebab timbalan presiden dia daripada negeri 9. Jadi saya tutup sikitlah cerita pasal calon ni. Cuma saya nak ingatkan, saya nak pesan kepada yang berhormat Datuk Seri Noraini, kalau boleh wanita ini bukan jadi centre yang terbaik saja. Tetapi puan-puan untuk PIN kali ini bagi mengimbangi suara dan memastikan hak wanita terbela UMNO perlu meletakkan calon wanita pada don yang boleh menang. Kita jangan letak dekat kawasan tak menang. Walaupun 30%. Ya, tolong ya Kak Ni. Jadi wanita hari ini bukan saja pelengkap. Tetapi wanita sudah ramai berjaya di segala sektor. Hari ini, pagi tadi pun Datuk Noraini bagi tahu yang berhormat Datuk Seri Azalina Menteri Undang-Undang adalah wanita pertama sebagai ketua penerangan AMNO Malaysia. Saya juga nak bagi tahu para perwakilan yang berhormat ketua wanita kita juga adalah wanita pertama sebagai pengerusi Felda. Eh sorry, pengerusi Risda. Terima kasih kepada AMNO. Terima kasih kepada kerajaan perpaduan. Akhir kata daripada saya. Ya, kita sayang pada AMNO, Tetapi kita mesti sayang juga kepada negara kita, Malaysia. Sudah-sudahlah itu, puan-puan. Jangan gunakan bangsa untuk pecahkan kita orang Melayu. AMNO tetap AMNO. Kita bertindak mengikut perlembagaan. Dan terus mempertahankan Melayu dan Islam tanpa mengenepikan bangsa lain. Kita amno kekal sebagai parti Melayu yang menjadi pengimbang kepada kerajaan. Ayuh para perwakilan. Kita gerak bersama memastikan parti keramat kita terus relevan untuk digalas oleh penyambung generasi kita pada masa akan datang. Dan insya Allah dengan kerjasama wanita inilah akan memenangkan pilihan raya enam negeri dengan lebih bergaya. Insya Allah. Negeri Sembilan mohon menyokong. Wabillahi taufik wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.